Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Ini adalah video tutorial 2 cara untuk zip files menggunakan software WinRAR. Cara yang pertama adalah kita zip file tanpa folder. So, kita ada 2 file yang ingin kita zipkan. So, kita highlight 2 file ini, right click pada dia dan klik add to archive. Kemudian kita boleh renamekan nama ini kepada nama apa yang kita mahukan. Contohnya adalah important. Kemudian kita boleh pilih archive format which is RAR ataupun zip. So untuk ini saya pilih RAR format. Kemudian saya klik OK. Kemudian dah selesai. Okay, so next adalah cara yang kedua untuk zip file dengan folder. Okay, so kita create new folder di sini. So kita boleh bagi nama dia folder contoh. Okay, so ini adalah nama folder tersebut. So kemudian kita masukkan file yang kita ingin zipkan ke dalam folder ini. So di dalam folder ini telah ada file yang kita mahukan. So kita right click pada folder ini, kita klik add to archive. Kemudian kita renamekan nama dia kepada apa saja yang awak nak, folder baru contoh. Kemudian kita pilih archive format zip. Contoh archive format di sini adalah tidak kisah sama ada anda pilih RAR ataupun zip. Contoh ini saya pilih zip. Kemudian saya klik OK. So saya dah ada file zip yang baru yang bernama folder baru. So apakah perbezaan RAR dan juga zip? So kita lihat contoh ini. So RAR itu dengan zip. Okay, so zip itu adalah free and open standard file which kita boleh guna selain juga daripada software WinRAR, maybe 7zip ataupun lain-lain software yang sama macam WinRAR. Tetapi untuk RAR hanya boleh digunakan software yang bernama WinRAR sahaja. Dan kemudian untuk rate of compression untuk zip ni dia tak berapa okey, tetapi untuk RAR dia lebih bagus. So itu adalah antara perbezaan between zip dan juga WinRAR. So sekiranya anda risau sama ada kawan anda tidak menggunakan software untuk unzip yang sama macam anda, so sila gunakan .zip untuk memudahkan semua pihak. Itu sahaja untuk video kali ini. Terima kasih.